Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Salam Malaysia Madani Raudatus Salatin Sultan-Sultan Soleh -Sultan di Alam Melayu Inilah hasil gerapan istimewa dan unik Dr. Hassanuddin bin Muhammad Yusof Yang merupakan pengasas maktab penyelidikan tamadun Alam Melayu dan Islam Maktami yang sangat dikagumi Nama diberi Tabin binti Anas Saya merupakan anak didik sekolah kebangsaan Semeneh Kod sekolah saya ialah BBB4033 Baca dan bahagi pembacaan melesanikan berpaduan Atas dasar perpaduan, saya berasa begitu teruja untuk berkongsi resensi buku hasil karya penyelidik alam Melayu terkemuka ini. Naskah yang berjudul Rauratus Salatin, Sultan Sultan Soleh di alam Melayu merupakan bahan bacaan bukan fiksyen dan dikategorikan sebagai bahan bacaan sejarah yang membahaskan tentang biografi 33 orang Sultan yang Sol Sultan Sultan Soleh dari 33 orang Sultan dari, dari 33 buah kerajaan Islam di alam Melayu. Buku ini sangat menarik dari segi penampilan gambar, ilustrasi dan infografiknya serta telah dipilih untuk dipamerkan dalam pameran khas Perpustakaan Universiti Islam Menteri Bahasa Malaysia pada tahun 2020. Buku ini ditulis dalam 392 halaman dan diterbitkan oleh penerbit alami Stem Berhad pada tahun 2020 serta mempunyai sisipan kandungan 33 bab. Ayo fokuskan minda anda sebentar untuk mengikuti resensi buku menarik ini. Menelusuri halaman demi halaman buku Rauratus Salatin, Sultan Sultan Soleh di alam Melayu ini mengingatkan saya kepada para Sultan alam Melayu yang meliputi Filipina, Indonesia, Brunei, Singapura, Malaysia, Thailand dan Myanmar pada hari ini. Mungkin sebelum ini kebanyakan daripada kita banyak didedahkan dengan empayar Islam yang besar-besar di belahan timur tengah dan barat sahaja. Tetapi di dalam buku ini kita akan berkenalan dengan para sultan alam Melayu yang berperibadi mulia serta digeruni musuh kerana ketokohannya. Jika dilihat dengan realiti semasa, kesultanan Melayu yang masih kekal hanya di Semenanjung Tanah Melayu serta di Brunei. Kebanyakan kesultanan Melayu di Indonesia telah tamat akibat penjajahan akibat penjajahan Belanda manakala di manakala di Filipina akibat akibat penaklukan kerajaan Kristen Spanyol. Kesultanan Melayu juga banyak meninggalkan jejak-jejak sejarah yang bernilai untuk kita ketahui. Kesultanan Melayu Melaka misalnya menjadi menjadi salah satu kerajaan yang mempunyai pelabuhan yang paling yang paling tersibuk di dunia pada abad ke-15 Masihi dan memiliki kekayaan yang tidak terkira pada masa kegemilangannya yang bertahan hampir 100 tahun. Selepas Kesultanan Melayu Melaka rebah di Sumatera lahir kerajaan Aceh Darussalam yang bangkit menggantikannya. Kegemilangan Aceh di bawah pemerintahan Sultan Iskandar Muda meletakkan kerajaan Melayu ini di segani dan dikenali dunia. Di Mindanao Filipina pula, suatu masa dahulu kesultanan Melayu Islam juga pernah berdiri di situ. Sultan Kudarat yang memerintah Kesultanan Maguindanao pada abad ke-17 Masihi diguruni oleh penjajah Spanyol kerana kepahlawanan baginda yang kepahlawanan baginda dalam mempertahankan akidah rakyatnya daripada dirobek oleh musuh. Selain itu, kebanyakan sultan di alam Melayu juga terdiri daripada daripada ulama yang giat menyebarkan dakwah Islam ke serata tanah Nusantara. Dari 33 orang sultan atau kerajaan Kesultanan Melayu yang direkodkan dalam buku ini hanya 10 kerajaan yang masih yang masih kekal. Satunya adalah adalah kerajaan Brunei dan 9 buah kerajaan di tanah Melayu iaitu Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pinang, Terengganu, Pahang, Terengganu dan Kelantan yang kekal sehingga ke hari ini. Pada pandangan saya, Buku Raradus Salati, Sultan-Sultan Suleh Sultan di Alam Melayu mengandungi pelbagai nilai dan pengajaran yang berharga antaranya. Pertama, kepimpinan berteraskan nilai Islam. Buku ini menonjolkan Sultan-Sultan di Alam Melayu yang memimpin dengan adil, bijaksana dan berpandukan ajaran Islam. Kedua, keberanian dan keteguhan akidah. Kisah Sultan Kudarat dari... Baguindanao yang mempertahankan akidah rakyatnya daripada penjajah Sepanyol menggambarkan keberanian dan keteguhan dalam mempertahankan agama dan kedaulatan. Ketiga, Peranan Ulama' dalam Kepimpinan. Buku ini juga menampilkan Sultan-Sultan yang berperanan sebagai ulama' seperti Sultan Iskandar Shah dari, dari Perak dan Sultan Sulaiman Shah dari Selangor yang menunjukkan integra, integrasi ilmu dalam kepimpinan. Akhir sekali, pentingnya jati diri dan sejarah dengan mengenali, dengan mengenai mengenali sejarah dan tokoh-tokoh agung dalam Kesultanan Melayu, pembaca dapat membina jati diri yang yang kukuh dan menghargai warisan budaya sendiri. Secara keseluruhan, buku ini memberikan inspirasi kepada diri saya sendiri tentang kepimpinan berteraskan nilai-nilai Islam keberanian dalam mempertahankan akidah Inta integrasi ilmu dari kepimpinan serta kepentingan memahami sejarah untuk membentuk jadi diri yang kukuh. Kosakata menarik mencerminkan keindahan dan kekayaan bahasa Melayu klasik yang terdapat dalam buku ini seperti syahadan, aulia, khilaf, sa'id, kitab dan banyak lagi dapat membantu saya untuk menghasilkan penulisan yang lebih baik. Kesimpulannya dengan mengenali sejarah dan tokoh-tokoh agung dalam, kesu dalam Kesultanan Melayu, bangsa Melayu akan mempunyai jati diri yang tersendiri lebih-lebih lagi kepada generasi muda pada hari ini. Sekian, terima kasih.